行了，也不腻，不腻。有一腻的就喝。哎呀，你喝。Adik ni adik Bakul Arashi Adik Bakul Bakul Makan lah Kena ada orang makan katak Mungkin nak makan katak Nampak katak Haa tak mau main Kita kena marah Apa ni? Tak tahu. Lobster. Dia boleh makan kita tak? Dia, ha? Yayas nak makan anda? Dia boleh makan kita tak? Tak boleh lah. Yayas nak makan dia? Tak. Ni apa ni Arash? Tak tahu. Tu bukan krep lah. Belum arah jalan. Alah. Cari sana tengok ikat tu tu apa tu? Grab. Tengok ni. Ni apa ni nama dia? Wah, pesannya. Grab. Nak makan dia, nak makan grab ke ya nak grab makan dia? Makan crack. Dia biskuit only. Ha? Biskuit only. Apa tu? Biskuit only. Oh. Dia tunjuk lah apa. Apa tu? Dia tunjuk lah tak ada beli. Dah lah jalan sana tengok ikan. Ni tempat apa ni Arash? Ha Arash? Apa ya budak ni?